Hari ini kita nantikan satu butang panas. Butang panas yang digelar Mat Moto. Mat Moto dan selit-menyelit ini dah synonymous. Dah dalam jiwa dia. Bila traffic jam aja dia pun selit kiri, selit kanan. Dia punya gaya tu kan. Macam kan. Awak tersalah lari 1 cm ke kiri. Dia nanti jerit makin. Woi, bodoh punya driver. Tapi bila dia langgar kita punya cermin tu kan, dia menangkat tangan macam, alamak, sorry brother, gua nak balik. Pergi mampus lalu tunggukan traffic jam ni. Jadi, sebenarnya ini ialah satu isu yang serius. Walaupun kita tengok macam, alah, selit-selit kan. Jadi, lane splitting ni kita panggil menyelit lah. Tapi ada terminologi lain orang panggil lane splitting dalam orang putih itu ataupun filtering. Jadi, lane splitting atau filtering ni ataupun membelah laluan ni, ada tempat-tempat yang tak boleh buat ya, tuan-tuan dan puan-puan. Di Asia ni dan di Eropah boleh buat. Tapi di Amerika Syarikat, kalau buat, kantor kena tangkap dengan polis. Di California aja boleh buat. Di tempat lain tak boleh buat. Jadi, lane splitting ni ialah satu realiti lah. Memanglah kita faham awak tu naik motor, bila traffic jam, ada laluan, boleh lepas, lalulah. Boleh, tak ada masalah. Tapi lalulah dengan berhemah dan fikirkanlah keselamatan diri anda dan juga keselamatan orang-orang lain di dalam kereta. Mungkin bukan sangat keselamatan, tapi mungkin nak jaga kereta itulah kan. Sekarang awak dah terlajak sikit, terlanggar bercala kereta orang, awak jalan je terus, tak ada nak berhenti minta maaf pun tidak kadang-kadang tu kan. Jadi apakah etika-etika lane splitting ni sebenarnya? Di setengah tempat, contohnya di Australia, lane splitting hanya dibenarkan pada kelajuan bawah daripada 30 km/jam. Jadi maksudnya kalau trafik itu bergerak, trafik kereta bergerak perlahan daripada 30 km/jam, basically dah nak berhentilah trafik kan. Ada macam kesesakan, baru awak boleh buat lane splitting. Tapi kat Malaysia ni, dia orang lane split ikut suka tekak aja bila mana kan. Kadang-kadang di lebuh raya persekutuan tu, kelajuan kita 50-60 km/jam pun ada orang lane splitting. Jadi kat situ ada sikit isu lain pula, iaitu isu laluan motosikal yang mungkin tak selamat ataupun yang dah bertahun-tahun sedang diperbaiki, masih lagi tak siap-siap lagi. Jadi dia orang pun lalu di lebuh raya biasa. Jadi lane splitting dalam keadaan bila kelajuan trafik tinggi ni menjadi satu masalah kerana ianya berbahaya sangat-sangat. Pasal kereta tu yang banyak-banyak tu, yang berpuluh-puluh ribu tu, dia pun ada tempat dia nak pergi. Bukannya dia saja-saja duduk sendiri tunggul untuk awak yang bawa motor tu. Dia pun ada tempat dia nak pergi. Dan kadang-kadang dia akan signal ke kiri, ke kanan. Awak tak perhatikan dia, awak tengok lubang depan tu, dia dah tak kira dah nak balik rumah kan. Kamu kereta keluar, awak langgar, jatuh, cedera, kereta rosak, macam mana? Jadi saya rasa etika dia untuk yang paling penting sekali lah ialah keselamatan lah. Awak fikir keselamatan diri awak. Dan untuk ciri untuk keselamatan ni senang je. Dia punya rule of thumb dia lah. Rule of thumb ialah perbezaan antara awak, penunggang motosikal dan kenderaan lain yang lebih besar dan lebih boleh meragut nyawa awak ni, jangan lebih pada 20 km/jam. Kalau dia berhenti kelajuan awak, janganlah lebih pada 20 km/jam masa awak menyelit tu. Ini masa menyelit pun mengalahkan Valentino Rossi. Rossi tengok pun takut. Janganlah macam tu. Pasal kalau dia bergerak sikit aja, awak dah boleh tersumbat masuk bawah lori dah. Fikirkan keselamatan anda. Nak menyelit boleh, tapi pastikan perbezaan kelajuan. Saya rasalah 20 km/jam. Pasal 20 km/jam tu cukup perlahan untuk kita break jarak satu kereta. Maksudnya kalau awak pergi belakang kereta ni, dia nak masuk, awak boleh break sebelum awak sampai langgar kereta depan tu. Jadi saya rasa ini adalah satu rule of thumb yang patut diikuti. Dan kalau awak seorang mat motor dan awak rasa kecil hati, saya minta maaf. Dan kalau awak seorang yang pemandu kereta, awak kasihan lah dia orang. Bukakan sikitlah laluan. Tapi saya faham, kadang-kadang kita pun tak pasti dia nak ke kiri ke kanan. Kiri, kanan, depan, belakang, semua dia nak selit kan. Itu kita kena fikirkan lah macam mana cara yang terbaik. Bila ada 3 lorong, kat mana awak nak split? Awak nak selit kat mana? Awak nak selit yang tengah-tengah saja ke? Awak nak selit yang kiri kanan saja ke? Ke awak nak semua ikut suka tekak awak aja? Macam mana? Fikirkan. Yang mana yang terbaik? Jadi kalau awak rasa isu kita kali ini panas dan boleh dikongsikan dengan kawan-kawan sama ada pemandu atau penunggang, tolong kongsikan. Kita sama-sama fikirkan apakah penyelesaian yang terbaik untuk menyelit ni, cerita selit, cerita lane splitting ni. Pasal ini satu isu yang agak besar juga. Hari-hari kita menempuhnya perlu penyelesaian. Mungkin pihak polis pun ada cadangan, boleh ceritakan pada kita dan kita akan sampaikan kepada semua orang. Apapun, tolong kongsi dan like kan. Dan baju baru ni macam mana? Okey tak? Padu gear. Ini macam kain jersey sikit, dia macam tak berpeluh sangat lah. Peluh dia tak serap sangat lah kan. Ni saya rasa satu reka bentuk yang cantik juga. Jangan lupa try tengok kat bawah ni. Lagi satu, jangan lupa kalau ada video-video, isu-isu awak nak bangkitkan, hantar kat kita. Ada email kat bawah ni. Email kat kita video, ingin email kat kita soalan, ceritakan apa masalah anda. Awak punya neighbor bangun pukul 4 pagi tiap-tiap hari, dia sebelum dia pergi kerja, dia pergi ref motor Harley Davidson dia tu macam beruk. Hantar kat kita, nanti kita hantar. Ambil gambar.
lagi nih, Pak.